Shalom dan selamat datang di dalam ibadah online Gereja Saint Michael dan semua malaikat. Mari kita bersama-sama di dalam mengucapkan salam. Tuhan berserta kamu. Dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, marilah kita pergi ke rumah Tuhan. hai marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada penyelamat yang maha kuasa. Allah itu roh. Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Mari bersama-sama kita di dalam doa untuk kesucian. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripada-Mu tiada rasa yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna, dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, saatnya kita memuji Tuhan di tempat ini. Berikan sorak-sorai bagi Tuhan kita Yesus. Kita percaya ada kuasa di dalam nama Tuhan kita Yesus. Amin. Haleluya. Nama yang memberikan kemenangan, nama yang memberikan kesembuhan, bahkan nama yang memberikan kebebasan di dalam hidup kita. Haleluya.
Benar Tuhan, sesungguhnya di dalam nama-Mu ada kuasa, kuasa yang menyembuhkan, kuasa yang memberikan kemenangan. Bahkan di dalam Engkau Tuhan kami beroleh ketenangan, kami beroleh kekuatan yang baru. Ajar kami Tuhan untuk terus mencari wajah Engkau, menikmati hadirat-Mu. Oh haleluya. Hanya dekat Allahku, rasa tenang hatiku, Kau sertai jalanku sepanjang hidupku.
Bersama kita di dalam doa untuk hari ini, Allah Maha Kuasa, Engkau telah hancurkan pemerintahan dosa dan telah mengutus roh anak-Mu ke dalam hati kami, dan karenanya kami memanggil Engkau Bapa. Berikan kami anugerah untuk menyerahkan kebebasan kami kepada pelayanan-Mu, supaya semua bangsa dibawa kepada kemerdekaan yang mulia, kepunyaan anak-anak Allah, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pembacaan diambil dari Kejadian pasal 22 mulai ayat 1 hingga ke ayat 14. Setelah semuanya itu Allah mencoba Abraham. Ia berfirman kepadanya, "Abraham," lalu sahutnya, "Ya Tuhan." Firman-Nya, "Ambillah anakmu yang tunggal itu yang engkau kasihi, yakni Ishak, pergilah ke tanah Moria dan persembahkanlah dia di sana sebagai korban bakaran pada salah satu gunung yang akan kukatakan kepadamu." Keesokan harinya, pagi-pagi bangunlah Abraham. Ia memasang pelana keledainya dan memanggil 2 orang bujangnya beserta Ishak anaknya. Ia membelah juga kayu untuk korban bakaran itu. Lalu berangkatlah ia dan pergi ke tempat yang dikatakan Allah kepadanya. Ketika pada hari ketiga Abraham melayangkan pandangannya, kelihatanlah kepadanya tempat itu dari jauh. Kata Abraham kepada kedua bujangnya itu, "Tinggallah kamu di sini dengan keledai ini. Aku beserta anak ini akan pergi ke sana. Kami akan sembahyang. Sesudah itu kami kembali kepadamu." Lalu Abraham mengambil kayu untuk korban bakaran itu dan memikulkannya ke atas bahu Ishak, anaknya, sedang di tangannya dibawanya api dan pisau. Demikianlah keduanya berjalan bersama-sama. Lalu berkatalah Ishak kepada Abraham, ayahnya, "Bapa," sahut Abraham, "Ya anakku." Bertanyalah ia, "Di sini sudah ada api dan kayu, tetapi di manakah anak domba untuk korban bakaran itu?" Sahut Abraham, "Allah yang akan menyediakan anak domba untuk korban bakaran baginya, anakku." Demikianlah keduanya berjalan bersama-sama. Sampailah mereka ke tempat yang dikatakan Allah kepadanya. Lalu Abraham mendirikan mezbah di situ. Disusunnyalah kayu, diikatnya Ishak, anaknya itu, dan diletakkannya di mezbah itu, di atas kayu api. Sesudah itu Abraham menghulurkan tangannya, lalu mengambil pisau untuk menyembelih anaknya. Tetapi berserulah malaikat Tuhan dari langit kepadanya, "Abraham, Abraham," sahutnya, "Ya Tuhan." Lalu ia berfirman, "Jangan bunuh anak itu dan jangan kau apa-apakan dia, sebab telah ku ketahui sekarang bahwa engkau takut akan Allah, dan engkau tidak segan-segan untuk menyerahkan anakmu yang tunggal kepadaku." Lalu Abraham menoleh dan melihat seekor domba jantan di belakangnya, yang tanduknya tersangkut dalam belukar. Abraham mengambil domba itu, lalu mengorbankannya sebagai korban bakaran pengganti anaknya. Dan Abraham menamai tempat itu Tuhan menyediakan. Sebab itu sampai sekarang dikatakan orang, di atas gunung Tuhan akan menyediakan. Demikianlah firman Tuhan. Shalom saudara-saudari dalam Kristus. Saya ingin memulakan khotbah pada pagi ini dengan satu cerita tentang 3 banduan yang telah melakukan pembunuhan di Sendakan. Dan mereka telah berjaya melarikan diri dari penjara di Sibugah. Dan mereka pergi ke sebuah bandar yang berdekatan, IJM. Namun mereka telah bertemu dengan seorang anggota polis. Jadi polis itu bertanya, dia kata, "Hei, bukankah kamu ketiga-tiga tahanan yang melarikan diri?" Sambil berfikir, banduan yang pertama memandang sekelilingnya dan dia melihat tanda ini. Dan dia berkata, tidak Tuan,
saya Starbucks. Yang kedua juga mengikut idea dia dan berkata, dia kata nama saya James Bond. Yang ketiga, kehabisan nama untuk dikatakan. Kemudian dia melihat tanda ini. Dan dalam keadaan yang sudah panik, dia berkata, nama saya Kentucky Fried Chicken. Khotbah minggu ini adalah berkenaan dengan nama. Dan minggu ini kita akan memulakan satu siri khotbah yang baru yang bertemakan nama-nama Tuhan di Perjanjian Lama. Jadi terdapat 7 nama majmuk bagi Tuhan dalam Perjanjian Lama. Yang pertama adalah Yehova Jireh, Tuhan yang menyediakan. Yehova Rafeka, Tuhan yang menyembuhkan engkau, ataupun Yehova Rafal. Yehova Nisi, Tuhanlah panji-panjiku. Yehova Shalom, Tuhan damai sejahteraku. Yehova Roy, Tuhan gembalaku. Yehova Sikenu, Tuhan kebenaran kita. Dan terakhir Yehova Shammah, Tuhan hadir. Setiap nama ini mempunyai konteksnya yang tersendiri, bagaimana Tuhan menyatakan dirinya kepada umatnya. Ya, ini bukanlah sekadar nama semata-mata, tetapi juga pemahaman umat Tuhan mengenai karakter Tuhan, mengenai sifat Tuhan, hasil daripada pengalaman pribadi mereka dengan Tuhan. Jadi ketika dunia memasuki satu musim yang baru, satu norma yang baru, ataupun mungkin anda juga memasuki satu musim yang baru di dalam hidup kita. Kita ingin belajar bagaimana pemahaman kita tentang nama Tuhan boleh membantu kita untuk menghadapi cabaran-cabaran di depan kita. Pembacaan Perjanjian Lama pagi ini memperkenalkan kita nama majmuk pertama bagi Tuhan, Yehova Jireh. Konteks dalam pembacaan ini adalah panggilan Tuhan kepada Abraham agar mempersembahkan anaknya Ishak dalam Kejadian bab yang ke-22. Kisahnya dimulakan dengan Abraham mendapat arahan daripada Tuhan. Ayat yang kedua dikatakan, Firman-Nya, ambillah anakmu yang tunggal itu yang engkau kasihi, yakni Ishak, pergilah ke tanah Moria dan persembahkanlah dia di sana sebagai korban bakaran pada salah satu gunung yang akan kukatakan kepadamu. Ini merupakan satu lagi ujian bagi Abraham. Ujian pertama Abraham adalah ujian keluarga. Ketika dia harus meninggalkan orang tersayang, melangkah keluar dengan iman untuk pergi ke satu tempat yang baru yang belum diketahuinya. Ini satu lagi ujian. Sekali lagi Abraham memerlukan iman untuk meresponi arahan Tuhan. Mengorbankan satu-satu anaknya sebagai korban bakaran dan pergi ke satu tempat, satu lokasi yang tidak diketahui. Dan sekarang kita ingin menonton satu klip video yang pendek yang dihasilkan oleh satu gereja untuk kanak-kanak yang boleh memberikan kita ringkasan kisah dalam Kejadian bab yang ke-22. Sama-sama kita saksikan. Ishak adalah anak ajaib yang dilahirkan oleh Abraham dan Sarah pada usia tua mereka. Kelahirannya adalah penggenapan satu janji yang Allah telah buat kepada Abraham. Dia memberitahu Abraham bahwa dia akan menjadi bapa sejumlah besar bangsa. Kemudian Tuhan memutuskan untuk melihat betapa besar iman Abraham kepadanya. Tuhan berfirman kepada Abraham, ambillah anakmu Ishak yang engkau sangat kasihi dan pergilah ke satu gunung dan persembahkanlah dia kepadaku sebagai korban. Keesokan harinya Abraham mengumpulkan semua yang dia perlukan untuk korban bakaran dan berangkat bersama Ishak ke tempat yang dikatakan Tuhan kepadanya untuk pergi. Ketika mereka berjalan, Ishak menoleh ke arah Abraham dan berkata, Bapa, di sini ada sudah api dan kayu, tetapi di manakah anak domba untuk korban bakaran itu? Jawab Abraham, Allah yang akan menyediakan anak domba untuk korban bakaran. Ketika mereka tiba, Abraham mendirikan mezbah dan menyediakannya untuk korban. Ketika Abraham bersiap untuk mempersembahkan Ishak kembali kepada Allah, malaikat Tuhan berseru kepadanya dari langit. Abraham menyahut, Ya Tuhan, saya di sini. Malaikat berfirman, jangan bunuh anak itu dan jangan kau apa-apakan dia.
sebab telah kuketahui sekarang bahwa engkau takut akan Allah. Lalu Abraham menoleh dan melihat seekor domba jantan yang tanduknya tersangkut dalam belukar. Dia mengambil domba itu lalu mengorbankannya kepada Tuhan sebagai pengganti anaknya Ishak. Malaikat Tuhan berseru lagi kepada Abraham dari langit dan mengatakan, inilah yang difirmankan Tuhan, karena engkau telah mentaati aku dan engkau tidak segan-segan menyerahkan anakmu yang tunggal kepadaku, maka aku akan memberkati engkau berlimpah-limpah dan membuat keturunanmu sangat banyak seperti bintang di langit dan pasir di tepi laut. Melalui keturunanmu semua bangsa di bumi mendapat berkat karena engkau mentaati aku. Dalam pengalaman ini, Abraham mengalami penyediaan Tuhan. Tuhan menyediakan seekor anak domba untuk korban bakaran. Dalam ayat 14 dikatakan, dan Abraham menamai tempat itu Tuhan menyediakan, Yehova Jireh. Sebab itu sampai sekarang dikatakan orang di atas gunung akan disediakan. Kata majmuk Yehova Jireh lebih kaya daripada yang digambarkan oleh bahasa kita. Menyediakan. Jireh dalam bahasa Ibrani juga berarti melihat, yang mirip dengan nama seorang wanita yang bernama Hagar memanggil Tuhan dalam Kejadian 16:13, Tuhan yang melihat. Dalam Alkitab bahasa Cina menterjemahkan sebagai Tuhan yang mengambil berat. Jadi bila Tuhan melihat, dia juga prihatin. Kata Ibrani ini bukan saja bermaksud melihat tetapi juga membawa maksud mengalami. Ketika Abraham memanggil Tuhan Yehova Jireh, dia tidak hanya mengatakan Tuhan memberikan apa yang saya perlukan. Dia berkata, engkau melihat, mengalami semua keperluan saya. Engkau melihat keperluan saya dan engkau menyediakannya untuk saya. Engkau melihat kemudian dan engkau menjaga saya. Ini adalah satu ekspresi yang sangat peribadi. Tuhan melihat keperluan kita, Tuhan menjaga kita, kemudian dia juga menyediakan untuk kita. Inilah maksud Yehova Jireh. Sejak awal PKP pada bulan Mac sampai sekarang, kita bersyukur kepada Tuhan kerana kita telah menyediakan lebih daripada 50 video dalam talian untuk melayani jemaah kita. Dan bermula dari bulan lalu, kita perlu menyediakan sekurang-kurangnya 6 hingga 7 video seminggu. Ya, jadi itu adalah jumlah yang banyak. Jadi sebaik saja satu video untuk minggu ini, kita perlu bersedia untuk video untuk minggu depan. Selain daripada itu, peralatan dan komputer yang sedia ada di gereja tidak dapat menampung kerja yang begitu banyak. Jadi ini adalah keperluan yang berdesak untuk melabur dalam peralatan multimedia. Kita perlukan peralatan untuk merakam video, untuk merakam suara, dan semua ini melibatkan RM, ringgit Malaysia, melibatkan wang. Kita juga berterima kasih kepada Tuhan kerana kita masih setia memberikan persepuluhan dan juga persembahan kita kepada Tuhan. Dan larangan untuk mengikuti kebaktian di gereja dalam tempoh PKP juga memberi kesan kepada pemberian kita. Pungutan pemberian persembahan gereja telah menurun jika dibandingkan dengan tahun lalu. Kami memerlukan sistem kawalan bunyi digital. Ini adalah digital mixer. Puji Tuhan, Tuhan melihat dan dia menyediakan melalui satu pemberian istimewa dari anggota gereja. Kita memerlukan satu desktop baru untuk mengedit video kita. Tuhan melihat dan dia menyediakan satu pemberian lain yang masuk dan membolehkan kita membeli satu komputer desktop yang baru. Puji Tuhan. Persoalannya, apakah kunci
untuk membuka pintu supaya kita dapat mengalami penyediaan Tuhan dalam tahap gereja dan juga dalam tahap peribadi. Kejadian bab 22 mengajar kita seperti Abraham, kita perlu melalui beberapa ujian. Jadi ayat yang pertama memberitahu kita Tuhan mencoba ataupun menguji Abraham. Jadi Tuhan kadang-kadang membiarkan kita diuji. Saya rasa Tuhan tidak bermaksud, tidak berniat untuk Abraham mengorbankan anaknya Ishak sebagai korban bakaran. Pengorbanan anak-anak selalu menjadi kekejian bagi Tuhan kalau kita baca dalam Alkitab. Tetapi Tuhan ingin pastikan apakah keutamaan Abraham, apakah yang paling penting di dalam hidupnya. Dan Abraham harus lulus ujian. Dan dia lulus ujian ini. Bukan sekadar galus, tetapi dia lulus. Yang pertama, dia lulus ujian iman. Ujian akan imannya kerana ujian ini mencabar Abraham untuk percaya bahawa Tuhan dapat memenuhi janji-janjinya mengenai Ishak walaupun Abraham bersedia untuk mengorbankan anak tunggalnya. Ibrani dalam bab yang ke-11 ayat 17 hingga 18 memberitahu kita bahawa ujian itu datang sebaik saja setelah Tuhan menjanjikan Abraham tentang Ishak. Ayat 17 dikata kerana iman maka Abraham tak kala nia dicobai mempersembahkan Ishak, nya yang telah menerima janji itu rela mempersembahkan anaknya yang tunggal walaupun kepadanya telah dikatakan keturunan yang berasal dari Ishaklah yang akan disebut keturunanmu. Jadi Abraham harus terus percaya bahawa apapun yang akan terjadi, Ishak akan dikembalikan kepadanya. Ayat 19, kerana dia berfikir bahawa Allah berkuasa membangkitkan orang-orang sekalipun dari antara orang mati, dan dari sana dia seakan-akan telah menerimanya kembali. Iman yang besar sedemikian adalah jarang dan juga unik. Pada masa itu tidak pernah ada kebangkitan orang-orang mati dalam sejarah manusia. Dan Abraham sudah percaya bahawa Tuhan dapat melakukannya. Ketika Tuhan mengirimkan cobaan kepada kita, respon pertama kita biasanya kita akan bertanya, mengapa Tuhan? Itu soalan pertama. Bukan kemudiannya soalan yang kedua, mengapa saya? Serta-merta kita mahu Tuhan memberi penjelasan kepada kita. Sudah tentu kita tahu bahawa Tuhan mempunyai alasan. Tuhan mempunyai sebab mengapa dia mengutus ujian di dalam hidup kita. Di dalam Alkitab kita diajar mungkin Tuhan mahu memurnikan iman kita. Atau menyempurnakan karakter kepribadian kita. Atau bahkan untuk melindungi kita dari dosa. Tetapi kita tidak dapat melihat bagaimana ujian, cobaan-cobaan ini boleh diaplikasikan di dalam hidup kita. Padahalnya jika kita meminta penjelasan Allah Bapa, ini menunjukkan bahawa kita mungkin tidak mengenal diri kita sebagaimana seharusnya. Atau kita tidak mengenal Tuhan sebagaimana seharusnya. Ada seorang peribadi berkata, dia kata iman kita belum benar-benar teruji sehinggalah Tuhan meminta kita untuk menanggung perkara yang tidak tertanggung atau tidak tertahankan, melakukan sesuatu yang seakan-akan tidak masuk akal dan menjangkakan sesuatu yang nampaknya mustahil. Sama ada kamu melihat Yusuf di penjara, Musa dan Israel di Laut Merah, Daud di gua, ataupun Yesus di Calvary, pelajarannya sama. Kita hidup dengan janji dan bukan
dengan penjelasan. Abraham mendengar Tuhan berfirman dan segera dia mematuhi dengan iman. Dan dia tahu bahawa Tuhan tidak pernah bertentangan dengan janjinya. Jadi dia berpegang pada janji Tuhan, melalui Ishak keturunanmu akan diperhitungkan. Abraham telah lulus janji iman. Dan janji dan ujian yang kedua adalah Abraham lulus ujian keutamaan, atau dalam bahasa Indonesia prioritas. Abraham menjadikan hubungannya dengan Tuhan sebagai keutamaan. Dia sanggup mentaati Tuhan walaupun apapun harganya. Dan dia lebih mengasihi Tuhan daripada apapun atau sesiapapun. Dan Tuhan menghadapkan Abraham dengan pilihan ini. Sama ada melepaskan anaknya, mengorbankan anaknya, atau melepaskan kesetiaannya kepada Tuhan. Dengan menolak untuk mengorbankan Ishak, sama artinya dengan mengatakan bahawa Ishak adalah satu-satu anaknya dan dia adalah lebih penting baginya daripada Tuhan. Iman yang benar mengkehendaki kita untuk membayar apa saja harga yang perlu dibayar untuk meletakkan Tuhan di tempat yang pertama. Dan Abraham sekali lagi bukan galus, dia lulus ujian ini kerana dia mempunyai iman di dalam Tuhan. Pembacaan Injil Matius bab yang ke-10 Ahad lalu mengingatkan kita bahawa Yesus harus menjadi terutama lebih daripada keluarga kita. Apakah kita rela melepaskan hubungan kita dengan pasangan, ibu bapa, anak-anak daripada melakukan sesuatu yang tidak menyenangkan Tuhan? Abraham membuktikan imannya dengan mengorbankan anaknya. Adakah kita mempunyai iman dalam menolak untuk menyenangkan orang yang kita sayangi hanya semata-mata untuk menyenangkan Tuhan? Bagi Abraham, Tuhan adalah Yehova Jireh. Dia adalah penyedia. He is the provider. Dia mengalami penyediaan Tuhan kerana dia telah lulus ujian iman dan juga ujian keutamaan. Tuhan menyediakan korban yang diperlukan. Bahkan sebelum peristiwa itu terjadi, Abraham sudah percaya bahawa Tuhan sendiri akan menyediakan anak domba untuk korban bakaran. Ini adalah iman. Percaya sebelum melihat. Ketika si Ishak bertanya kepada ayahnya tanpa mengetahui sebab mengapa ayah membawanya ke gunung. Dia tanya bapaknya, "Ayah, api dan kayu ada di sini, tetapi di mana domba untuk korban bakaran?" Mungkin dia fikir di hatinya, adakah bapa mau sinalau saya? Adakah bapa mau barbecue saya? Abraham menjawab anaknya, "Ya anakku, Allah yang akan menyediakan anak domba untuk korban bakaran baginya." Kejadian ini membayangkan pengorbanan besar yang akan Tuhan lakukan untuk kita. Sewaktu kita memikirkan bagaimana Abraham sebagai seorang bapa memikirkan perasaannya untuk mengorbankan anak tunggalnya, kita mendapat sekilas gambaran tentang harga yang Allah Bapa tanggung dengan memberikan satu-satunya anaknya, Yesus Kristus, untuk kamu dan juga saya. Yesus adalah anak domba Tuhan yang menghapus dosa dunia. Sekiranya Tuhan memberikan pengorbanan mutamat yang terbesar untuk memenuhi keperluan kita yang paling besar, bukankah Dia juga akan menyediakan semua keperluan
kita yang lain. Jadi di sini Abraham memanggil Tuhan sebagai Yehova Jireh, ataupun Tuhan yang menyediakan, Tuhan yang memberikan. Dia mengakui bahwa Tuhan menyediakan merupakan sebahagian daripada karakter Tuhan. Di sini bukan hanya dia mengalami penyediaan kerana kesetiaan, kerana ketaatannya. Dia dan juga keturunannya juga menerima janji. Kata Tuhan, aku bersumpah demi diriku sendiri, demikianlah firman Tuhan, kerana engkau telah berbuat demikian dan engkau tidak segan-segan untuk menyerahkan anakmu yang tunggal kepadaku, maka aku akan memberkati engkau berlimpah-limpah dan membuat keturunanmu sangat banyak seperti bintang di langit dan seperti pasir di tepi laut, dan keturunanmu itu akan menduduki kota-kota musuhnya. Dan oleh keturunanmu lah semua bangsa di bumi akan mendapat berkat kerana engkau mendengar firman-Ku. Tuhan memberikan penyediaannya kepada mereka yang mempercayainya dan juga mereka yang mematuhi perintahnya. Yehova Jireh, dan juga kepatuhan, ketaatan kita berjalan bersama-sama. Jika kita taat, kita mematuhi perintahnya, kita akan melihat, kita akan mengalami Yehova Jireh bila-bila masa. Ketika kita melakukan kehendak Tuhan, kita berhak mengharapkan penyediaan Tuhan. Ketika pekerjaan Tuhan dilakukan dengan cara Tuhan, tidak akan kekurangan sokongan Tuhan. When God's work is done in God's way, it will not lack God's support. Tuhan tidak berkewajipan untuk memberkati idea ataupun projek kita, tetapi Dia berkewajipan untuk menyokong pekerjaannya jika ia dilakukan dengan caranya. Saudara-saudari dalam Kristus, Tuhan adalah Yehova Jireh kita, penyedia kita. Dia akan memenuhi bukan sebahagian, tetapi semua yang kamu perlukan menurut kekayaannya yang mulia dalam Kristus Yesus. Filipi 4:19. Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaannya dalam Kristus Yesus. Mengapa Tuhan menyediakan setiap keperluan kita? Untuk kemuliaan namanya yang besar. Bapa kami di syurga, dikuduskanlah namamu. Ini adalah permohonan yang pertama dalam doa Tuhan. Dan ini merangkumi semua permintaan-permintaan yang lain. Tuhan dimuliakan di Gunung Moriah kerana Abraham dan Ishak melakukan kehendak Tuhan dan memuliakan Yesus Kristus. Oleh itu, marilah kita meluangkan waktu ini untuk membawa permohonan kita kepada Bapa Syurgawi. Keperluan kewangan, keluarga, pelayanan, rohani kita kepadanya. Dia adalah Yehova Jireh kita. Dan marilah kita mengakui bahawa Tuhan menyediakan adalah sebahagian daripada karakter Tuhan. Mari kita berdoa. Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi kami yang berbelas kasihan, kami mengucapkan terima kasih kerana tidak ada situasi yang terlalu sukar bagimu untuk menyediakan. Sebab kamu adalah Yehova Jireh, Tuhan yang menyediakan.
Kami mengucapkan terima kasih kerana Engkau memiliki semua itu dan semuanya berada dalam tangan-Mu. Kami mengucapkan terima kasih kerana Engkau mengetahui keperluan kami sebelum kami meminta. Bahkan sebelum kami datang kepadamu, Engkau mengetahui semua perkara yang ada pada kami dan Engkau menyatakan rancangan-Mu. Engkau yang menyediakan dan Engkau juga mempunyai jalan penyelesaian. Kami memohon jawapan Tuhan tepat pada waktu dan dalam rancangan-Mu sendiri untuk setiap keperluan yang membebani hati kami. Ampunilah kami kerana meragukan-Mu, kerana bimbang dan kerana berusaha dengan bersungguh-sungguh untuk menyelesaikan semuanya dengan kekuatan kami sendiri. Bantulah kami untuk lebih mempercayai Engkau. Bantulah kami dalam ketidakpercayaan kami. Kami memilih untuk mengenali dan mempercayai bahawa Engkau dapat mencapai yang lebih lagi, melakukan yang lebih besar daripada yang kami fikirkan. Kami ucapkan terima kasih terlebih dahulu atas mujizat-Mu, penyataan jalan-Mu, atas penyediaan-Mu bagi mereka yang mengasihi dan mentaati Engkau. Terima kasih atas berkat yang berkelimpahan dan kebaikan yang telah Engkau sediakan. Kami mempercayai Engkau hari ini dan setiap hari dan sangat bersyukur atas kuasa dan sukacita-Mu yang memenuhi kehidupan kami. Terima kasih kerana mengajar kami untuk berasa puas dalam semua keadaan. Kami mengasihi-Mu Tuhan, kami bersandar pada-Mu, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita nyanyikan lagu ini sebagai respon kepada firman Tuhan untuk menyatakan Tuhan, Engkaulah yang terindah. Perkasa penuh kemuliaan, Kau yang termanis di dalam hidup ini. Ku cinta Kau lebih dari segalanya, besar kasih setiamu kepadaku.
Mari kita bersama-sama di dalam kita mengakui iman naisin kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Bersama, saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari syurga dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dinubuat dalam Alkitab. Lalu dia naik ke syurga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak dan disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus dan dari rasul-rasul itu. Saya mengaku satu baptisan akan menantangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Selamat pagi saudara-saudari dalam Kristus. Tuhan beserta kamu. Selamat datang ke kebaktian online Gereja St. Michael. Di sini ada beberapa pengumuman untuk perhatian kita. Yang pertama adalah kebaktian perjamuan kudus online ya, minggu depan 5 hari bulan Julai ya. Jadi sila sediakan meja dan juga sediakan hati kita untuk menerima perjamuan kudus. Yang kedua adalah persekutuan doa dalam talian. Kita bersyukur kepada Tuhan untuk staf kita dan juga untuk jemaah kita yang bersama-sama untuk menyediakan video ini tiap-tiap minggu supaya kita dapat berdoa di mana kita berada untuk negara kita, untuk bandar kita dan juga untuk gereja kita ya. Jadi saya boleh beritahu kamu untuk menyediakan persekutuan doa online jauh lebih mencabar, lebih sukar daripada mengadakan persekutuan doa di gereja. Banyak usaha diperlukan untuk menyediakan video ini. Jadi sama-sama kita berdoa melalui persekutuan doa dalam talian. Yang ketiga adalah pelayanan sel kanak-kanak dalam talian. Jadi di sini kita juga mau mengucapkan terima kasih kepada penginjil Wati dan juga Nana dan juga pemimpin sel kanak-kanak, pembantu yang bersama-sama berusaha untuk menyediakan video untuk anak-anak kita ya. Jadi terima kasih atas usaha mereka untuk memastikan kita masih ada terima makanan rohani untuk anak-anak kita ya. Jadi masa yang ditetapkan adalah hari Sabtu pukul 1 petang. Kalau kita boleh bersama-sama, puji Tuhan. Kalau keadaan tidak membenarkan, kita juga boleh menggalakkan anak-anak kita untuk bersama-sama menuntun dan juga bersama-sama untuk terlibat di dalam persekutuan kanak-kanak online. Yang seterusnya adalah pelayanan di Seguntur. Kita akan buat pengedaran makanan untuk pelajar pusat pembelajaran alternatif Seguntur. Sebenarnya ini kita pun sudah mengedar 2 kali di kawasan Seguntur semasa PKP ya. Kita mau ucapkan terima kasih kepada Pastor Margaret dan juga tim yang telah membantu dan juga untuk mereka yang telah memberi dengan murah hati untuk membantu mereka yang dalam keperluan. Jika ada jemaah kita yang mau memberi untuk membantu pelayanan ini, ya, sila hubungi Pastor Margaret dan ataupun hubungi staf gereja. Sekarang kita akan menyaksikan satu video klip pengedaran makanan di kawasan Seguntur. Tuhanlah
Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu Dan seterusnya adalah Semichael, Gereja Semichael kemas kini contact list senarai nama Gereja Semichael. Kita mengucapkan terima kasih kepada mereka yang sudah respon. Tapi di sini ada beberapa pengingatan di sini. Yang pertama adalah kamu hanya perlu hantar satu kali sahaja ya. Sebab kita dapati walaupun kita dapat 300 lebih respon, sebenarnya banyak nama adalah berulang. Jadi akhirnya kita hanya dapat lebih kurang 150 saja. Jadi anda hanya perlu tekan satu kali saja untuk hantar respon. Dan yang kedua adalah sila membantu untuk kemaskinikan direktori gereja ya, untuk semua pemimpin sel, ingatkan ahli sel kamu untuk hantar respon kalau ada yang mungkin tidak tahu bagaimana untuk guna. Jadi kamu membantu mereka supaya kita boleh menghantar maklumat yang terkini. Kalau ada apa pengumuman yang terkini, bukan saja sekarang, untuk masa depan. Kita ada nombor telefon dan juga untuk ada juga alamat jemaah kita. Terakhir sekali adalah persepuluhan dan juga persembahan. Ya, pagi ini kita baru diingatkan Tuhan kita adalah Jehovah Jireh. Dia yang menyediakan, Dia yang mencukupkan segala yang kita ada. Mari kita terus setia di dalam pemberian kita kepada Tuhan. Jadi itu saja pengumuman untuk pagi ini. Mari kita sediakan hati untuk masa doa syafaat. Haleluya. Allah Bapa kami di syurga, kami mau mengucap syukur ya Tuhan karena kami memiliki Allah yang sungguh baik, dan terima kasih untuk hari ini kami dapat beribadah dalam talian dan menerima berkat firman Tuhan yang membangun iman kami untuk tetap kuat di dalam Engkau. Bapa kami di syurga, kami mau berdoa dan mengangkat gereja Tuhan. Bila kiranya Tuhan akan membangkitkan gereja ini untuk terus dapat bangkit pada tahap yang tertinggi, berdiri bagi bangsa, merendahkan diri, mencari wajah Tuhan, dan gelombang gerakan doa yang dahsyat dicurahkan, ada kebangkitan doa supaya dapat berdoa bersungguh-sungguh untuk gereja, negara, dan bangsa-bangsa lain di dunia ini. Bapa, kami juga mau berdoa dan menyerahkan kestabilan politik dan ekonomi negeri kami Sabah. Biarlah kiranya hikmat Tuhan menyertai pemimpin kerajaan kami, supaya mereka dapat fokus di dalam melaksanakan rancangan pemulihan dan juga kesejahteraan rakyat kami di Sabah. Kami juga mau berdoa ya Bapa, dan menyerahkan pemulihan ekonomi dan sektor perniagaan di Kota Sendakan. Biarlah semuanya dapat dipulihkan dan banyak peluang pekerjaan dapat disediakan. Bapa kami di syurga, kami juga mau bersyukur untuk penyertaan Tuhan untuk gereja kami St. Michael. Bapa, kami mau berdoa dan menyerahkan Archdeacon kami di dalam tangan-Mu. Berikanlah hikmat dan arah tuju kepada Archdeacon untuk memberi kepimpinan dalam persiapan mengadakan semula ibadah minggu. Begitu ya Tuhan, kami menyerahkan permulaan kelas ketetapan dan baptisan agar semuanya dapat dilaksanakan dengan baik. Bapa di syurga, kami juga mau berdoa dan menyerahkan tema gereja kami tindakan 132. Bapa, kami mau berdoa, tolong dan pimpin kami ya Tuhan, supaya kami dapat bergerak ke arah norma yang baru
dari segi persekutuan, kesaksian dan penginjilan, pemuridan dan pelayanan, dan ramai jiwa dapat dimenangkan untuk menerima Engkau Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat mereka. Bapa, berkati semua pemimpin, jemaat Tuhan, berkati kami semua dimanapun kami berada, dan perlindungan Tuhan menyertai kami. Terima kasih ya Bapa, dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur semuanya. Amin. Mari pada saat ini kita bersama-sama mengakui dosa kita di hadapan Tuhan kita Yesus Kristus. Karena demikianlah Allah mengasihi dunia ini, sehingga diberikannya anaknya yang tunggal Yesus Kristus untuk menyelamatkan kita dari dosa, untuk menjadi pengantara kita di surga, dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh karena itu, marilah kita mengaku dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman, dan berniat hendak melakukan hukum-hukum Allah, serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Bersama kita, Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di surga, pencipta kami dan hakim kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu daripada segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia menegurkan dan menguatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Mari jemaat Tuhan kita bersama-sama di dalam doa seperti yang diajarkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami dari perang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin.